Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinah fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Walillahi nurus samawati wal ardh wa kana Allahu 'aliman hakima. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in bi ihsan ila yaumil din. Amma ba'd. Ya ibadallah, usikum wa iyaya bi taqwallah faqad faza al-muttaqun. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di dalam surah Al-Baqarah pada ayat 132 Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa wassa biha Ibrahim bani wa Ya'qub ya bani inna Allaha astafa lakum-ud-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud dan telah berwasiat Nabi Ibrahim alaihissalam kepada anak, dan begitu juga Nabi Yaqub cucu Nabi Ibrahim. Beliau juga ketika diambang kematian, mereka berwasiat dengan satu wasiat yang amat penting. Apa wasiat tersebut? Sesungguhnya Allah telah memilih agama ini bagi kamu, maka janganlah kamu mati melainkan kamu mati sebagai seorang Islam. Kita juga diperingatkan pada setiap hari Jumat. Surah yang ketiga Al-Imran ayat 102. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yang bermaksud, wahai orang-orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah kamu mati melainkan mati sebagai seorang Islam. Kenapa kita perlu mati sebagai seorang Islam? Hadis riwayat Imam Muslim menjawab, la yadkhulul jannah illa nafsul muslimatun. Nabi bersabda, tidak akan masuk surga kecuali orang-orang Islam. Apakah kita ini tidak Islam? Itu persoalan. Untuk mengetahui apa arti Islam, insyaAllah pada hari ini ulama menyatakan hakikat Islam itu 5 perkara. Kalau kelima-lima sifat ini ada pada kita, kita orang Islam. Kalau tak ada, lain. Sebab saya akan bagi penjelasan, syurga hanya dijanji pada orang Islam. Melayu baik, Arab baik, apa bangsa tidak dijanji syurga kecuali Islam. Hakikat Islam yang pertama ialah mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Bila kita sebut soal tauhid, ialah soal akidah, soal keyakinan. Apa yang perlu kita yakini? Di antaranya, kita wajib meyakini dalam soal rezeki, Allah yang memberi rezeki kepada kita. Kalau kita bergantung pada makhluk, rosaklah akidah kita. Firman Allah Subhanahu wa taala surah Hud surah ke-11 pada ayat yang ke-6. Wa ma min
menjamin rezeki mereka. Apakah kita masih nak bergantung pada makhluk dalam soal rezeki? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis riwayat Bukhari, "Lan tamut nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha." Sekali-kali satu jiwa itu tidak akan mati, satu nyawa itu tidak akan mati, sehingga Allah menyempurnakan baginya rezeki dan ajal. Selagi rezeki saya tidak disempurnakan, Allah saya akan terus hidup. Jangan bergantung pada makhluk dalam soal rezeki. Wajib kita yakini rezeki adalah pemberian daripada Allah. Yang kedua soal tauhid, bukan sekadar meyakini rezeki kita di tangan Allah, kita wajib juga meyakini hanya undang-undang Allah, undang-undang Islam, hudud, qisas dan ta'zir seadil-adil undang-undang. Jalan penyelesaian undang-undang Allah wajib kita yakini. Kalau ada di kalangan kita yang meragui, boleh tak? Adil tak undang-undang Islam? Saya mengumpulkan dalil Quran surah ke-9 At-Taubah ayat 125. Hukum meragui undang-undang Islam, hukum meragui Al-Quran. Wa amman ladina fi qulubihim maradun fazadathum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Coba kita lihat apa maksudnya. Dan ada pun orang-orang yang hatinya berpenyakit, penyakit hati yang meragui Al-Quran, lalu Allah tambahkan kekotoran kepada kekotoran yang telah sedia ada, dan mereka mati dalam keadaan kafir. Coba tentang ayat meragui Al-Quran, merosakkan akidah, merosakkan tauhid. Orang Islam yang pertama mentauhidkan Allah. Kalau kita yakin alam ini dicipta oleh Allah, sebagaimana pagi tadi tuan-tuan solat prabu subuh, surah As-Sajdah ayat yang keempat, Allahu alladzi khalaqas samawati wal ardh wa ma bainahuma. Allah yang mencipta langit dan bumi dan apa yang ada di antara kedua-duanya. Kalau saya tanya, tuan-tuan tentu menjawab benda yang tentu. Siapa yang mencipta alam ini? Allah. Siapa yang mencipta kita? Allah. Siapa yang memberi rezeki kepada kita? Allah. Kita menumpang di bumi siapa? Bumi Allah. Kenapa kita menolak undang-undang dan peraturan Allah? Imam Al-Ghazali mengatakan, an-nasu dhuyufur rahmatil ardh. Manusia adalah tetamu Allah di atas muka bumi. Maksudnya, kalau saya di rumah tuan-tuan, saya sebagai tetamu, apa saja yang tuan-tuan sajikan untuk saya, tidak untuk saya akan makannya. Saya tak boleh ajak ke rumah, saya tak suka, saya ikut. Apa yang dihidangkan kepada saya, itu saja yang saya makan. Begitu juga kita dengan Allah. Kita adalah tetamu Allah di bumi, kena ikut undang-undang peraturan. Ini soal tauhid. Tidak memadai meyakini soal rezeki di tangan Allah, tapi tidak meyakini undang-undang Allah dalam penyelesaian. Ini tak betul. Yang kedua, hakikat Islam melaksanakan suruhan-suruhan Allah. Apa saja yang Allah suruh? Apakah dalam Quran hanya Allah suruh supaya puasa jaga hati? Tidak. Allah suruh kita melaksanakan hudud. Qisas. Hudud dari An-Nisa ayat 105. Inna anzalna ilaika al-kitaba bil haqq litahkuma bainan nas bima arakallah wa la takunil kha'inina khasima. Itu dalam qat'i, dalam qat'i mana putus jalan yang terang. Tidak yakin atau menafikan, tak wajib laksana hudud, batal
membedakan perintah dimakan saja. Coba lihat. Ayat kisah 178, ayat kisah 180. Ini benda yang Allah sebut. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus qisas. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Apa bedanya? Wahai orang beriman, diwajibkan di atas kamu melaksanakan qisas. Wahai orang yang beriman, diwajibkan di atas kamu berpuasa. Kita terima syariat puasa, kita berpuasa di bulan Ramadan, puasa sunnah wajib, tapi kita menolak qisas. Apakah kita beriman? Karena sifat orang Islam yang kedua yang melaksanakan sembahan Allah. Tuan-tuan bayangkan tengok kita baru sambut hari raya Quran. Allah suruh Nabi Ibrahim tinggalkan Hajar dan Ismail di bumi yang kering kontak. Adakah Nabi Ibrahim menolak? Protes, membangkang? Tidak. Kalian subhanallah. Yang ketiga, sebelum yang ketiga saya bertanya kepada ingat, apabila kita sebagai seorang Islam tak mau kepada undang-undang Islam, tak mau kepada hudud qisas dan ta'zir, inilah beberapa bentuk. Hari ini orang bukan Islam menghina undang-undang Islam, hina depan kita. Saya nak bawa dua hukum. Terima kasihlah yang tinggi bagi peluang pada hari ini. Saya nak jawab balik dengan hukum. Ketika seorang Cina yang biadab dalam negara kita baru-baru ini 21 Oktober menghina hudud. Saya nak bawa satu kisah terlebih dahulu. Ustaz yang membakar banyak untuk bawa insyaAllah. Ringkas saja. Ketika dia menghina hudud, zaman Nabi SAW, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, dia berdakwah kepada sekumpulan Yahudi, mengajak menyuruh mereka kepada Islam. Tiba-tiba ada seorang Yahudi yang bernama Panhas. Dia hina Islam depan Sayyidina Abu Bakar. Bagaimana kami nak menerima Islam? Tuhan kamu miskin, kami kaya. Bila dia menghina Islam, Abu Bakar yang dikenali seorang yang lemah lembut, akhirnya membelasah si Yahudi hingga lebah muka. Si Yahudi tadi pergi mengadukan Nabi. Muhammad, kamu tengok ni muka apa hati lebah ni? Siapa buatnya? Bahasa kedua dia tu. Sahabat kami Abu Bakar. Abu Bakar dipanggil. Ini saya nak abang segi hukum. Bila orang bukan Islam, ingat Islam. Abu Bakar dipanggil lalu ditanya, apakah benar kamu yang membelasahnya? Benar. Kenapa kamu buat ini? Tanya dengan Islam, ingat Allah. Yang ditanya kepada Panhas, apakah betul? Dia kata tidak. Maka Allah turunkan ayat 181 surah ketiga Al-Imran. Laqad sami'a Allah qawlan alladziina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Turun ayat ini sekaligus menyokong tindakan Sayyidina Abu Bakar. Ayat yang bermaksud sesungguhnya Allah mendengar perkataan